Pada hari ini, dalam tahun 1981, Duli Yang Maha Mulia Sultan Ismail Ibni Almarhum Sultan Ibrahim Sultan Johor mangkat pada usia 86 tahun di Hospital Besar Johor Bahru, Johor. Almarhum sebelum ini telah dimasukkan ke wad diraja hospital berkenaan pada 27 April 1981 kerana gering sebelum dibenarkan pulang ke Istana Bukit Serin, Johor Bahru pada 29 April 1981 selepas kembali pulih. Walau bagaimanapun, almarhum kembali gering dan dimasukkan semula ke wad diraja sebelum pergi buat selama-lamanya pada pukul 6.12 petang. Sebelum kemangkatan, almarhum sempat menghadiri satu mesyuarat Jumaah Majlis Diraja bagi melantik Duli Yang Teramat Mulia Tunku Mahmud Iskandar sebagai Tunku Mahkota Johor. Jenazah almarhum dimakamkan di Makam Diraja Bukit Mahmudiah, Johor Bahru pada 11 Mei 1981. Kerajaan Johor mengumumkan seluruh rakyat negeri Johor untuk berkabung selama 7 hari, manakala kerabat diraja pula berkabung selama 40 hari. Bendera Johor juga dinaikkan separuh tiang dan semua tempat-tempat hiburan ditutup pada hari kemangkatan almarhum.